Hai semua, saya Nisa, farmasis dari Kaiser Farmasi. Hari ini saya akan berkongsi cara-cara pengambilan ubat kolesterol. Untuk pengetahuan semua, antara ubat kolesterol yang sering diambil oleh pesakit yang tinggi kolesterol ialah simvastatin, atorvastatin dan rosuvastatin. Di sini, saya akan menerangkan jangka hayat ubat kolesterol. Ubat kolesterol memiliki jangka hayat atau half-life yang berbeza-beza. Dan jangka hayat inilah yang akan menentukan bila ubat kolesterol patut diambil. Sebagai contoh, simvastatin memiliki jangka hayat yang singkat iaitu antara 2 hingga 3 jam sahaja. Oleh itu, simvastatin sebaiknya diambil pada waktu malam kerana penghasilan kolesterol dalam badan adalah paling tinggi pada waktu malam. Lain pula bagi atorvastatin dan rosuvastatin. Atorvastatin mempunyai jangka hayat yang panjang iaitu antara 13 sehingga 14 jam. Manakala rosuvastatin mempunyai jangka hayat yang jauh lebih panjang iaitu sekitar 18 sehingga 19 jam. Maka kedua-dua ubat ini boleh diambil pada bila-bila masa, tetapi bergantung pada arahan doktor yang merawat anda. Walau bagaimanapun, yang paling penting adalah ambil ubat kolesterol pada waktu yang sama setiap hari dan jangan berhenti tanpa arahan doktor. Untuk mengetahui info yang lebih lanjut, anda boleh kunjungi mana-mana Kaiser yang berhampiran dengan rumah anda. Sekian, terima kasih.